Aisyu. Kulit dia. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang semua. Dan okay, sementara tu saya nak uh, live dekat Facebook juga. Twitch Okay. Okay. Facebook yes, dah on. Kita tunggu sekejap. Kita tunggu di screen ni sekejap. Okey dah. <laughs> Facebook dah on. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang semua. Sebelum kita start, um, kalau uh, tuan dapat dengar suara saya dengan jelas, uh, gambar nampak okey, boleh tekan satu. <laughs> Laju tu tu <tuan> kamera. <laughs> Terbaik. <laughs> tekan satu kalau kalau suara jelas, gambar nampak okey, tekan satu. Kalau tak ada respon maksudnya memang tak dengar. Speaker okey, mikrofon okey. Rakan-rakan yang lain dengar tak? Kalau dengar boleh tekan satu. Kalau suara suara jelas, gambar okey. Rakan-rakan dekat zoom. Okey. Tekan satu. Okey, minit lagi. kita start eh. Ya. Okey, rekan-rekan dekat Facebook pun okey. Tuan Ahmad Anwar, Uci Hashamil, Syamil, Muhammad Faiz. Dekat Facebook ni baru ada sembilan orang. Tuan Azizul. Okey. Tuan Farhan Faiz selamat datang semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi washabi ajma'in wa ajma ba'd. Temaskali sebab katania. Terima kasih kepada semua kerana dapat meluangkan masa pada malam ini. Insya-Allah malam ni kita akan discuss satu topik yang a uh, bagi saya amat amat lah kan. Kalau sekiranya tuan puan nak menjadi seorang trader ataupun seorang investor yang uh, nak cakap successful pun tak juga sebab dia naik turun naik turun kan tapi sekurang-kurangnya seorang traders yang alert ha, kita tahu dekat mana sebenarnya apakah sebenarnya kesalahan yang selalu kita buat ya yeah, especially kalau kita macam baru nak mula trade dan sebagainya kan okey so untuk tidak membuang masa kita tengok powerpoint saya ada buat sikitlah powerpoint satu slide je pun <laughs> Satu slide je At least dia tak kosong lah kan Saya share dulu screen okay. ah. Boleh nampak tak uh, Screen Kalau boleh nampak uh, Tekan Y Kalau boleh nampak uh, Powerpoint tu Okay, okay Cantik Cantik Okay kita straight to the point eh. Saya ingat malam ni tak tak banyak sangat lah yang kita boleh discuss tak tak sampai sejam lah kot kan. Sebab topik ni sebenarnya topik yang kita kena tahu lah wajib tahu tapi dia tak dia tak uh, tak banyak benda nak dikupas. Okay. Sebagai seorang pelabur kan ataupun kita uh, dia biasanya kalau kita newbie lah kan baru start baru ada account apa semua memang majoriti kita akan excited kan. Excited kita nak mula trade dan soalan pertama yang akan muncul dalam kepala kita nak beli saham apa kan nak beli saham apa so daripada soalan itu kebanyakannya kita akan tertanya-tanya kan nak beli saham apa cara paling selalu orang buat kita akan tertanya-tanya dan kita akan follow je orang lain <laughs> kan apa-apa yang orang lain bagi tips ke apa-apa yang member kita beli ke apa-apa yang kita terbaca dekat chatting room ke apa-apa yang kita tertengok dekat newspaper ke ataupun apa-apa yang kita te tertengok dekat Facebook ke tanpa kita membuat uh, kajian sama ada dari segi teknikal atau dari segi fundamental terus kita beli lepas itu selepas pembelian itu kita pun berserah bertawakal serahkan diri kepada nasib serahkan diri kepada pasaran dia nak naik ke dia nak turun mostly dia akan naik sekejap dan dia akan turun kau-kau Siapa pernah terkena tekan satu Siapa yang pernah terkena beli ikut tips Ikut chatting room Ikut analisis orang lain Beli naik sekejap turun kau-kau Terpaksa hold lama tekan satu ha. Apa Ini kan dia ada istilah dia okay. Dalam pasaran saham Dia dipanggil sebagai Herd mentality Okay, kalau saya type dekat sini Hurt Mentality ha, ni Ataupun hurt psikologi lah eh Hurt mentality psikologi Kalau tengok wording tak faham sangat Gambar yang paling Cantik Yang paling senang nak uh, Describe hurt psikologi ni gambar ni Okay gambar ni Gambar ni dah banyak kali dah saya, saya ni Saya tengok uh, Tapi yang paling cantik ni lah eh biri-biri ni kan ha. So yang ni kita ambil image ni Saya tempel kat sini So at least kita tak lupa Okay Nampak tak? Ha, sekejap, eh saya besarkan sikit lah Kita letak kat sini lah Okay ha, tu. Boleh baca? Boleh boleh nampak kan tulisan tu kan? I don't know where we are going But from the look of this crowd It's gonna be good Kan? Siapa rasa dia macam Macam Tiba-tiba macam matching pula dengan ayat ni. Ha, siapa rasa matching dengan ayat ni, tekan dua. Ha, siapa rasa macam dia, macam eh aku pernah mengalami lah situasi ni. Tekan dua. Dalam pasaran saham lah eh. Ha. Salah satunya adalah counter apa. Ha. Boleh tulis counter masing-masing yang terkena. Ha. Ya tuan pun dah pernah terkena dengan herd mentality ni ataupun herd psychology mentality. Ha, tulis dekat bahagian chatting tu. Kalau tak apakah ya tuan pun pernah terkena. Okay, ya, saya selitak kat sini. Herd mentality psychology. Yes, ha macam-macam kan. Ha, data prep ada pernah kena tak? Ada yang terkena tak data prep? Ha, ni Orion, KTP, Kanga. Kanga ramai kena eh. Kanger ramai kena. Ha, Widat, JFM, Itronic. Okay. Then dari situ. Okay. Dari situ. So sebenarnya guru yang terbaik untuk kita belajar, untuk berjaya adalah kita punya kesilapan ataupun kegagalan. Okay. Tuan orang cakap. Dulu masa saya duduk di uh, universiti dekat USM. Tahun ke berapa? Tahun pertama ke rasanya? Atau tahun kedua? Saya telah diperkenalkan oleh seorang kawan Buku Billy Lim Kalau siapa pernah terdengar lah Nama dia kan? Billy Lim B-I-L-L-Y-L-I-M Tajuk buku dia adalah Berani Gagal Aha. Siapa pernah baca buku ni? Berani Gagal Tulisan Billy Lim Ada lagi, sampai sekarang pun buku dia masih lagi jadi Top ini top selling. Kalau belum baca boleh bacalah, okey. Buku dia memang agak lama tapi dia kisah hidup, ya, okay. dia kisah hidup. Buku-buku yang melibatkan biografi, kisah hidup ni kan kita sebenarnya akan banyak belajar sebab setiap orang dia akan melalui satu kehidupan yang berbeza-beza. Walaupun lahir dalam keluarga yang sama kan, dibesarkan dalam keluarga yang sama tapi kehidupan dia nanti dia akan berbeza, okey. Walaupun kembar, kembar siiras sekali pun bila dia dah membesar Dia akan melalui dua kehidupan yang berlainan kan So setiap orang akan ada kisah hidup dia tersendiri So apa yang dikarang oleh Billy Lim ni adalah Kisah hidup dia macam mana dia mengatasi kegagalan dia Dan dia menjadikan kegagalan dia sebagai stepping stone kan? Stepping stone ataupun batu lonjakan lah kan Kalau dalam bahasa Melayu kan Untuk berjaya And then uh, guru mentor saya pun selalu pesan ya uh, kalau tuan-tuan tahu kan Irfan Kairi uh, salah seorang jutawan internet yang famous sekarang pun masih famous lagi Irfan Kairi dia pun selalu pesan ingat kalau kita tak pernah gagal kita tak tahu dekat mana sebenarnya kesilapan yang kita buat so once kita dah tahu kesilapan yang kita buat ataupun yang kegagalan yang kita pernah lalui baru kita akan tahu dekat mana kita boleh fine tune ataupun kita boleh perbetulkan balik dan tidak um, apa ni tidak mengalami ataupun tidak mengulangi benda yang sama okey seperti tuan-puan saya pun mengalami proses yang sama okey peringkat <coughs> awal kita buka akaun kita bela nak beli kaunter apa eh lah. lepas tu tengok chat room apa semua orang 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 tu cadang kaunter ni kaunter ni kita pun tengok-tengok tengok sikit-sikit tengok, tengok kaunter -sikit. uh, tu tak tahu pun syarikat tu buat apa kan syarikat tu jual apa kan apa bisnes dia macam mana dia punya fundamental syarikat dia tu kan adakah syarikat ni syarikat yang untung ataupun syarikat yang rugi kan tak pernah tak, tak tengok pun dia punya profit margin dia macam mana tak tengok pun dia punya annual report dia macam mana tak tengok pun dia punya financial ratios dia macam mana lepas tu kalau dari segi teknikal analisis pun Tengok cak tapi tak tahu nak kaji apa, uh, nak tengok apa dekat cak kan? Nampak candle je, candle pun kadang kita tak tahu bukannya candle tu candle apa kan? Uh, kenapa candle tu macam tu? Uh, kenapa ada candle yang panjang volume kecil? Kenapa ada candle yang kecil volume dia panjang kan? Kenapa ada uh, gabungan candle-candle yang orang cakap uh, cak pattern dan sebagainya? And then kenapa nak kena belajar support, resistance, trend dan sebagainya kan up trend, down trend sebagainya masa tu memang tak tahu apa-apa kan -apa. banyak benda yang kita tak tahu tetapi once kita dah mula gagal sekali, gagal dua kali ataupun kita loss kan biasanya kalau dalam pasaran saham ni kita akan merasai loss dahululah kan once kita dah loss pada apabila dah cecah satu level yang mana kita rasa macam tak boleh jadi dah, tak boleh jadi dah loss dah cukup um, dah dah seberapa banyak kita loss macam ni macam ni tak boleh jadi kena cari kenapa kita buat kesilapan dan kita akan mula ada kesedaran untuk belajar siapa rasa macam tu tekan satu siapa yang bangkit balik setelah dia loss ha. ha. siapa yang bangkit balik bangkit balik tak semestinya immediately berjaya tapi bangkit untuk mula mencari di mana silapnya? Apakah step yang silap yang kita kita langkah menyebabkan kita jatuh? Uh, Menggelupur kan. Jatuh terjelepok kan. <laughs> step yang mana yang silapnya sebenarnya kan? Kat mana yang kita pijak tu terkena periuk api. Uh, siapa pernah mengalami situasi, situasi itu yang menyebabkan apabila dah terkena bom sekali baru kita insaf oh. Okey. Uh, aku dah buat silap ni. Dah tak boleh dah nak melangkah terus ke depan. Kena step back uh, um, muhasabah sekejap kena belajar balik apakah sebenarnya benda yang kekurangan okey so malam ni kita akan cerita sikitlah eh apakah benda-benda yang um, common error yang selalu dibuat oleh traders ataupun investors especially kalau tuan puan baru sahaja ada account CDS ataupun kalau dah lama kan macam setahun dua tahun pun kadang-kadang kita still lagi mengulangi kesilapan yang sama walaupun kita tahu kesilapan itu adalah benda yang sama yang kita dah buat sebelum ni. Ha. Salah satu daripada kesilapan yang selalu dibuat adalah beli dekat harga pucuk. Siapa pernah beli harga pucuk, tekan Y. Tak apa. Ha. Kita sama-sama mengalami situasi yang sama kan. Ha. Siapa pernah? Ha. Tak apa, jangan segan-segan. Ha. Sebab semua orang mengalami. Eh. Semua orang pernah mengalami. Hmm. Lepas beli, kita ingat dia nak naik kan sekali dia naik sikit je satu dua bit kita dah alhamdulillah dah untung dah Ok lah hola besok jual lah besok dia gap down <laughs> kan puncak bahagia okey ha, dia bahagia sekejap je kan bahagia beberapa saat je lepas tu <laughs> dia jadilah apa ni uh, apa ni jadi pekasam kat dalam tu kan yes <laughs> okey Ha, so ini adalah situasi biasa. Okey tuan puan jangan risau. Ini okay, sebab mostly okey sebab apa? Kalau ikut kajian 90% okey daripada 100% traders uh, yang berada di dalam pasaran mengalami loss okey mengalami loss. The rest 10% boleh cakap successful tapi even successful traders pun sebelum dia jadi successful traders dia pun berada dalam kalangan 90% tu juga okey so apa yang kita nak adalah kita nak keluar daripada kelompok 90% tu okey kalau kita berjaya keluar daripada kelompok 90% yang loss tu kita akan jadi different person lah dalam trading okey dalam pasaran saham so apakah yang menyebabkan kita akan menjadi berbeza daripada orang lain so cara dia tak lain dan tak bukan kita kena step back muhasabah balik apakah punca yang menyebabkan kita gagal ataupun kita lost ataupun kita burn uh, Duit kita dalam pasaran saham yang menyebabkan kita akan Apa ni kita akan cari balik apakah punca dia okay? Apakah punca dia So malam ni kita tengok sikit lah Saya, saya gariskan sebenarnya dia banyak kalau nak senaraikan Mungkin lebih lah kot daripada seribu <laughs> Mungkin lah seribu tu terlampau lah eh Mungkin lebih daripada seratus lah kesalahan-kesalahan yang biasa dilakukan tapi saya letakkan dalam tiga kategori kategori besar okey tiga kategori besar kategori besar apakah yang menyebabkan kita gagal okay. so ini salah satu eh ya. mentality ni kena ingat betul-betul ya ayat ni Hurt mentality psikologi okay. ingat ayat dia ni ayat dia ni very simple and concise dia dah um, dia dah merangkum dah summarize everything yang selalu berlaku dekat pasaran saham i don't know where we are going but from the look of this crowd it's gonna be good kan bila leader bila satu orang kat depan tu terjun yang lain semua terjun kita pun ikut sekali okey kalau terjun ke atas kalau terlompat ke atas tak apa tapi kalau terjun ke bawah semua terjun ke bawah juga okey so punca tiga punca pen, bukan punca penting tiga punca utama kenapa kita mengalami kegagalan ataupun kita loss okey so, kita loss kita dah can, kita dah memang kita expect kita akan profit tapi sebenarnya tiba-tiba loss pula nak kena cut loss dan sebagainya kan so paling utama sekali okay, ini yang selalu kita take for granted lah eh biasanya dan saya dah jumpa ramailah <laughs> kita dah jumpa ramai mm, baru buka akaun CDS uh, excited nak beli kaunter kan tapi bagi saya simple beli dulu okey beli dulu bila dah start beli dari situ baru kita akan belajar kan dia punya selok belok dia macam mana nak pilih counter, macam mana nak baca queue kan Macam mana nak masukkan lot dan sebagainya Tapi inilah step pertama yang menyebabkan ramai traders yang gagal Yang termasuk dalam kelompok 90% Iaitu tak ada cukup ilmu dan tak cukup pengalaman okay. Pengalaman dan ilmu ni kalau dalam grup, grup VIP sebelum ni Grup apa ni, ahli-ahli grup online coaching ni saya dah kupas panjang dah sebenarnya tajuk ni kan <coughs> tapi malam ni saya kupas sikit je lah eh. Ya. apakah ilmu dan pengalaman yang tuan-puan perlu ada kalau sekiranya tuan-puan nak berjaya dalam trading Aha. boleh bagi cadangan eh boleh bagi apa ni boleh type dekat bagi komen apakah ilmu dan pengalaman yang tuan-puan rasa perlu ada untuk tuan-puan boleh berjaya dalam trading. Ha, boleh boleh komen. Saya boleh boleh saya boleh tengok. kita tak tahu nak belajar apa. <laughs> tak tahu nak belajar ilmu apa kan. Ha, <laughs> silat gayung ke kan. gayung gayung petani ke, eh, gayung makrifat ke. Silat cekak ke kan, cekak Hanafi ke. <laughs> yes, ha. okay, Tuan Farid cakap ataupun FA, TA kan. Ha, fundamental analysis ni kan, technical analysis. Lain-lain. Tak ada, tak ada idea. <laughs> okay. <coughs> Betul lah tu. Eh? Money management, kawal kawalan emosi dan sebagainya. Okay. Tapi, paling penting sebenarnya, ada dua yang kita boleh bagikan pembahagian pembahagian besar dia. Okay. Satu kajian terhadap syarikat. Okay. Ini penting. Yang kedua kajian terhadap harga saham. So dua ni dia merangkumi semua. Okay. Dia merangkumi semua kajian terhadap syarikat ni sama ada kita nak buat TA ke FA ke tak ada masalah. Yang penting kita kena tahu dahulu syarikat yang kita nak beli tersebut. Kalau sekiranya tuan puan memang niat nak pegang lama. Okay, kalau kita nak invest. Kalau kita nak invest, contohnya kita nak hold lebih daripada setahun. Seperti mana yang saya dah terangkan sebelum ini kan minggu lepas kan. Tiga tiga jenis, tiga style pelaburan kan. Katakan kita nak pilih syarikat untuk kita melabur dan melabur dalam jangka masa yang panjang. Okey. Kita kena kaji syarikat Apakah yang kita kena kaji tentang syarikat ni? Pertama sekali Yang syariah tak syariah tu kita dah tahu dah kan Yang pertama sekali Apakah bisnes yang dijalankan oleh syarikat tersebut? Itu paling simple okay. Apakah bisnes yang dijalankan oleh syarikat tersebut? Macam CCK jual telur ayam Kat Lehong jual telur ayam kan Macam apa lagi ya Mai Iji buat, buat dia punya apa ni Urus niaga Renew Rock Tax dan sebagainya kan macam open seas, dia buatkan mesin yang apa ni dual cash deposit mesin dengan uh, ATM mesin tu okey macam apa lagi um, apa lagi syarikat-syarikat padi ni bunia kan jual baju ha, macam tu okey uh, Zulia Zulian kan jual barang-barang kemas kan barang-barang perhiasan so itu yang paling simple okey sekurang-kurangnya tuan-puan tahu apakah syarikat tu buat. Okay. Bukan buta-buta je kita just beli je lah. Eh? Data prep buat apa? kan <laughs> data prep buat apa? So kita tak tahu pun dia buat apa kan. Kita beli je sebab herd mentality lah. Eh? Semua orang beli, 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 beli. Kita pun beli juga. Ni kita tak tahu pun dia buat apa kan. Apa produk dia kan. Kemana ke mana dia punya produk dia dipasarkan kan. So kenapa kita nak kaji syarikat ni? Sebab kita nak tahu apakah model bisnes dia. So once kita dah faham apakah model bisnes yang dijalankan oleh syarikat kita nak tahu apakah kedudukan kewangan syarikat. Okay. Adakah syarikat ini untung dalam lima tahun berturut-turut sebelum ini ataupun syarikat ini rugi lima tahun berturut-turut. Ha, ada beza dia. Okay. Apa yang Warren Buffett cakap macam ni. Uh, dia dia, apa ni, dia ada seorang student lah yang dia ajar ni kan student ni dia bagi test lah, bukan bagi test, dia nak ajar student dia ni kan cara untuk faham macam mana cara nak pilih syarikat yang berkualiti kan dia suruh student dia ni ambil satu gambar kelas gambar kelas kan, apa ni gambar, biasa kita kan ada satu gambar yang kita duduk ramai-ramai kan cikgu duduk kat tengah-tengah tu masing-masing duduk yang paling depan di atas kerusi lepas tu yang baris kedua berdiri kan, gambar kelas tu lah eh, kita panggil kan so dia bawa lah gambar kelas dia adalah dalam 30 orang student So Warren Buffett tanya dia, uh, can you point to me the five top student and five bottom student? So dia tunjuk lah, uh, ni A, B, C, D ni uh, top five. And then dia tunjuk pula ini, ni, ni, ni top apa bottom five macam tu. So, so soalan dia kan, uh, Warren Buffett tanya, um, uh, Warren Buffett tanya, Do you expect kan? Adakah kamu, adakah kamu expect yang dan di antara top 5 student ni adakah nanti apabila final year punya exam adakah mereka juga yang akan duduk dekat top 5 and then bottom 5 tu adakah orang yang sama juga yang akan duduk dekat bottom 5 itu yang orang bapa cakap kan dia cakap obviously lah eh? obviously lah yang yeah, top 5 student tu mostly most probably lah eh? top 5 tu akan duduk top 5 lah nanti kan bila dah final exam sebab ujian-ujian uh, yang setengah tahun dan sebagainya pun memang mereka juga lah yang uh, mendahului carta lah eh. Dan lebih kurang macam tu kan. So expectedly lah macam tu lah. So tapi dia, dia yang belajar dengan Warren Buffett ni dia, dia, macam pelik kan. Is, is, is it obvious that we know that who are the top five and then who are the bottom five kan. Tapi <coughs> and then Warren Buffett tanya balik if let's say you are choosing company kan katakan kalau kita nak pilih syarikat do you prefer to choose the bottom five company or do you prefer to choose top five company ha kalau tuan puan macam mana ha, tuan puan nak pilih top five company ke ataupun bottom five company kalau tuan puan nak pilih syarikat ha, siapa nak pilih top five tekan 5 kalau siapa nak pilih bottom five tekan kosong. <laughs> Ini kita belajar daripada father of value investing. Okey dia punya tips dia kan. Saya bagi sikit-sikit lah tips ya. Dia tak boleh nak, nak ajar semua kan. Okey. So itulah yang dilakukan oleh Warren Buffett yang menyebabkan dia jadi billionaire. Okey. Kenapa? Sebab dia akan beli hanyalah syarikat-syarikat yang top 5 well performing company yang ada rekod uh, track syarikat 5 tahun kebelakang okay. kalau IPO dia tak belilah sebab dia tak boleh nak tengok dia punya history of uh, apa ni company tu punya business 5 tahun kebelakang okay. so itu cara dia pilih syarikat so dia kenal dah uh, syarikat tu buat apa and then dia tahu syarikat tu memang antara top 5 company okay. then dia belilah ada lagi lah eh antara kajian-kajian syarikat yang dibuat oleh Warren Buffett. So selain daripada tu kita kena tahu juga apakah dia punya gross profit kan, apakah dia punya apa ni financial ratios dan sebagainya iaitu saya tak saya tak cerita lagi kat sini. So kurang-kurangnya tuan pun kena tahu EPS tu apa kan, PE tu apa, ROE tu apa kan, CCC tu apa kan. So benda-benda tu. Okey, ha, kena tahu. Ha. Uh, dia punya apa ni a uh, cash flow macam mana kan dia punya free cash flow dia berapa macam tu uh, so dan, dan topik ni saya tak tak sentuh secara detail lagi dalam group nanti insyaallah untuk ahli group VIP nanti saya akan buat sesi khas tapi saya duk tunggu masa yang sesuai je sekarang <laughs> uh, saya dah ready dah cuma itulah ada ahli group ada ramai lagi yang tak ready lagi okey so once kita dah ada cukup ilmu untuk membuat kajian Okay, dan dah kita dah dapat pilih dah syarikat-syarikat yang kita kita dah memang confirm syarikat-syarikat ni syarikat yang bagus untuk investment dan kita boleh tidur dengan nyenyak. Walaupun kita trade apa ni, walaupun kita ada park duit kita dalam pelaburan terhadap syarikat tersebut, kita boleh tidur dengan nyenyak. Sebab apa? Sebab kita yakin syarikat ini akan bekerja keras untuk kita untuk meningkatkan lagi modal pelaburan kita itu adalah keyakinan yang diperlukan oleh seorang pelabur dalam jangka masa panjang untuk dia membuat investment yang bagus. Sebab apa? Warren Buffett cakap if you cannot uh, make money during your sleep, you will have to work for the rest of your life. Ayat ni saya suka ulang banyak kali ya. If you cannot uh, make money while sleeping. You will have to work for the rest of your life ha? Ini dia tulis If you don't find a way ah, uh, Lain sikit lah ayat dia If you don't find a way to make money while you sleep You will work until you die uh, Money and the rest of your life ni uh? Ada juga ayat tu Mungkin okay, orang lain lah kot kan ha, Lebih kurang lah macam tu So ini yang Warren Buffett cakap Kalau kita uh, Apa ni Kalau kita pilih company yang bagus kan yang kita park modal kita dalam company tersebut. Walaupun kita tidur 5 tahun ke 10 tahun pun tak bangun, kita tak kita tak rasa ralat sebab kita tahu syarikat yang kita pilih sebenarnya sedang bekerja untuk meningkatkan nilai pelaburan kita yang mana kita park duit kita kat dalam tu. So, tuan-puan rasa, okay, tuan-puan rasa adakah kajian terhadap syarikat ni especially dari segi fundamental ataupun value Uh, syarikat tu penting. Adakah tuan puan rasa penting? Kalau siapa rasa penting tekan satu. Kalau rasa tak penting tekan dua. Macam <laughs> agak slow sikit respon. Okay. So dia penting sekiranya. Okay. Dia penting sekiranya kita dalam kategori ini. Uh, mana eh? yang saya uh, saya buat dulu tu. Um, yang pembahagian ah, Okay. Kalau sekiranya kita adalah kategori ini. Okay. Kita nak jadi investor then amat-amat penting. Okay. Sebab apa? Kalau kita nak hold lebih daripada setahun, kita nak kita kita punya pegangan walaupun kita kita pam duit kita dan kita, pejam mata saja kita nak supaya syarikat yang kita pilih tu bekerja keras untuk kita. So, kita kena pilih syarikat yang betul-betul berkualiti lah sebab syarikat yang berkualiti ni akan bekerja keras untuk kita untuk menjana duit apa ni meningkatkan lagi duit pelaburan kita yang kita pam kat dalam syarikat tersebut. Itu namanya smart investor. Okey. So pilih syarikat yang berkualiti Peram je dalam syarikat tu lima tahun akan datang. Buka tengok duit dah dah beranak pinak. Ha itu istilahnya kan. Apa yang lebih menarik lagi company dia akan ada share split ataupun uh, right issue ataupun bonus issue ataupun dividend issue. So benda-benda ni akan menambahkan lagi nilai tambah kepada keuntungan pelaburan kita. Especially kalau syarikat buat share split. Kalau contoh macam dulu hmm P Metal. Kalau tuan tuan tahu kan syarikat P Metal harga dia dah pernah cecah uh, harga dekat sangat macam almost RM4 ke RM5 ke lebih macam tu. Saya tak ingat lupa dah lama dah. Beberapa tahun lepas. Bila dia dah cecah satu level dan harga dah mahal sangat, uh, volatility pun dah kurang sebab orang dah harga dah mahal kan, orang tak berapa nak beli sangat. Dia pun buat share split jadi RM2 balik. Okey, jadi RM2 balik. Lepas tu drop sikit jadi RM1 lebih pen dia, dia naik balik okey naik balik sampai ke 5 ringgit balik so contoh kan kalau sekiranya tuan puan ada dalam tu uh, 100 lot okey 100 lot share split jadi a uh, 200 lot untung ke tak untung ha <tiger smoking> <uttering> siapa cakap untung tekan tekan y yes ah uh, okey share split dia amat-amat uh, apa ni bermanfaat untuk investor sebab apa bila share tu split automatik tuan puan punya unit pegangan saham dalam syarikat tersebut akan bertambah okey kalau kita pernah beli 100 lot sahaja dia split jadi 2 kita dah akan dapat 200 lot okey kalau dia split lagi tambah lagi split lagi tambah lagi kena pula kalau company tersebut ada bagi dividen kan ah, nak, nak kena tahu lah kan macam mana nak tahu syarikat-syarikat yang bagi dividen kan tu nak kena belajar lah kalau dia split lepas tu dia bagi dividen lagi lepas tu dia bagi bonus issue lagi berapa banyak dah keuntungan yang kita dapat kat situ kan so itu kelebihan kalau sekiranya kita adalah seorang investor yang hold lama lah maksudnya 5 hingga 10 tahun akan datang tapi kalau kita nak juga merasai volatiliti pasaran maksudnya selain daripada kaunter-kaunter saham yang kita nak hold lama lima hingga sepuluh tahun macam tu kita pun nak juga cari counter-counter yang ada volatility yang maksudnya kita nak uh, dapatkan peluang untuk dapatkan keuntungan daripada pergerakan naik turun harga okay. so dari situ kita tak boleh lari daripada membuat kajian terhadap harga saham kajian terhadap harga saham ni dalam istilah lain adalah teknik analisis lah okay, teknik analisis kenapa? menggunakan teknikal analisis kita tahu dekat mana entry dan exit point yang tepat okey yang sharp entry dengan sharp exit kadang-kadang kita blur tau kita macam jadi blur-blur kita tak uh, well define adakah kita nak jadi investor ataupun kita nak jadi traders kadang-kadang kita just nak beli untuk intraday je kita nak beli hari ni, mungkin okay, kita nak jual nanti bila dah naik 2-3 bit je kan. Tapi tiba-tiba harga terjun. Kan harga terjun, kita cuma nak 1-2 bit je tapi harga terjun pula. Dah terjadi investor dah pula. And then kita pun hold last setahun, dua tahun macam tu kan. Okay. So dah, dah berubah dah dia punya trading plan kan. Sebenarnya kalau kita memang betul-betul pure nak intraday bila harga dah uh, reverse melawan kita punya trading plan kita dah kena exit awal okay? that's why strategi amat penting okay? kalau sekiranya tuan-puan memang kalau ikut tiga perbahagian tu kan yang saya dah pernah share sebelum ni yang ni yang um, kita cari ha. kalau sekiranya tuan-puan memang nak short term kena stick to the plan okay? stick to the plan kalau kita Uh, di pertengahan jalan nak tukar-tukar arah kan tukar-tukar haluan contoh macam kita duduk dekat highway lah eh tiba-tiba kita nak buat U-turn dekat highway boleh tak <laughs> lainlah kalau ada memang ada tempat untuk U-turn tu boleh lah eh tapi kalau tiba-tiba duduk, tengah -tiba speeding ni tiba-tiba nak tukar nak tukar lorong tak boleh sama dengan pelaburan lah eh sama dengan trading kalau daripada short term tiba-tiba kita nak jadi long term dia lain ataupun daripada long term tiba-tiba nak tukar jadi short term pun dia dah lain dah. Dia akan menyebabkan kita hilang arah kita, uh, matlamat kita, target kita dah hilang. Okay, target kita dah hilang. Setakat ni boleh follow tak? Siapa boleh follow tekan F. Kok-kok saya berjaga seorang je ni. <laughs> Siapa boleh follow tekan F. Boleh eh? Alhamdulillah. Minum air jap. Benda ni, apa ni, point yang pertama ni kan, memang akan berlaku kepada semua orang yang baru nak berkenalan dengan pasaran saham. Sebab apa? Tidak ada seorang pun rakan traders ataupun investors yang masuk ke dalam pasaran saham yang dah tahu semua benda. <laughs> Paling senang kita baru buka akaun CDS. Adakah kita expect kita akan tahu semua benda yang ada dalam pasaran saham? Tak ada. Eh, secara logiknya kita tak tahu. Okay. So, kita tak boleh nak um, rasa kan. Kita rasa yang kita tak boleh nak berlagak yang kita tahu semua. Okay. Kita tak boleh nak berlagak yang kita tahu semua sedangkan kita baru ada akaun CDS. Okay. Baru buka je. Baru nak mula trade. Uh, mungkin first time ke. Kan. So, kita tak boleh nak letak uh, yang kita dah tahu semua benda. Uh, itu, itu adalah kesalahan pertama yang ramai dilakukan, ramai orang buat. Dia rasa macam dia tahu semua benda kan. Dia tahu dia nak beli tu ni, dia nak beli ni. And then bila dah terkena cut loss sekali, baru dia rasa oh okey, ini aku tak tahu lagi. Lepas <laughs> tu and then kali kedua okey, ini tak tahu lagi. So paling simple, okay, step yang paling simple yang kita kena buat first. <coughs> untuk mengelakkan kita kerugian yang besar Start small okay, start small mula dengan modal yang paling kecil yang tuan-puan ada dengan niat duit itu adalah fee untuk pembelajaran try and error untuk tahu apakah sebenarnya macam mana cara untuk jual beli saham permulaan okey peringkat permulaan okey jangan terus masuk je terus 40000 50000 terus burn 40 50000 50, jangan sekali-kali ya eh? Jangan merisikukan duit anda Sebab apa Duit tu bukan senang tau nak dapat kan Kerja siang malam kan Kadang-kadang tak tidur lah dan sebagainya kan Tak dapat cuti dan sebagainya kan nak, nak nak dapat duit tu kadang ada yang ambil duit KWSP lah Ada yang ambil duit AFASB lah Kan Duit pensyen dan sebagainya kan Tiba-tiba masuk pasaran saham Sekelip mata dah burn dah Sebab apa tamak lah Sebab kita rasa kita dah tahu semua benda Kita rasa kita dah Err uh, macam melabur um, ni tak ada apalah Maksud, duit, Masuk duit pasal penjam mata untunglah, kan <laughs> Ramai yang macam tu lah eh Sedangkan kita tak pernah Belajar tentang pelaburan kan Especially pasaran saham lah eh Tak pernah Tak pernah tahu pun apa benda kan Nak tekan kat mana pun tak tahu kan Nak deposit pun tak tahu And then paling penting sekali Nak pilih kaunter apa kan Itu yang menyebabkan Kita suka hati je Kita, kita pick je mana-mana yang Yang terlintas kat depan mata kita Kita pick je Ambil je tanpa reason yang munasabah kenapa kita beli Kadang-kadang uh, Apabila uh, Klien ke apa siapa-siapa Tanya saya kan Kaunter ni boleh beli tak? Saya akan tanya dia uh, Apa reason dia nak beli kaunter ni Contoh eh Contoh uh, Tuan-tuan nak beli kaunter ASB lah eh Contoh uh, Nak beli kaunter ASB Tiba-tiba uh, tanya saya kan PM uh, Dok uh, ASB boleh beli tak? Saya akan tanya balik uh, uh, Ada se Kenapa nak beli kaunter ni? Haa uh, soalan tu. Kalau sekiranya tuan puan boleh jawab kenapa nak beli kaunter ni dan dengan jawapan yang memuaskan then okey. Kalau tuan puan tanya saya balik, uh, kenapa eh? Tak okeylah tu. Maksudnya tak okeylah tu. Maksudnya tuan puan tak tahu pun kenapa nak beli kaunter tersebut, okey? Uh, macam data prep kan. Kenapa nak beli data prep? Nah, macam tu. Uh, jadi kalau sekiranya ada jawapan uh, sebab ini sebab ini begini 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 dan reason tu Agak kukuh dan agak logik okeylah lah kan ha, Jadi tak jadi tu cerita lain lah eh Sekarang dah turun dah kan Okay ha. Kalau reason tu uh, Tak kukuh Tak logik kan Ataupun tak ada reason kenapa nak beli Kenapa nak beli sebab orang lain beli ya. ha. lah <laughs> Sebab nampak Nama dia je yang muncul dekat platform kan Tak ada dah nama counter lain Dia je yang muncul kan ha. Dia akan kembali-balik kepada herd mentality tadi lah eh So So Ha, itu maksudnya kita tak ada reason. So, sebab itu saya cakap dekat sini, kena ada cukup ilmu dan pengalaman. Okay, kena ada reason yang kukuh. Okay. Dari sini, kalau sekiranya tuan puan ada sebab yang kukuh, kenapa nak beli, then okay. At least kita boleh justify kan apa, kenapa kita nak beli. Okay. Kena ada reason. Kena ada sebab. Ataupun backup lah eh. Ha, ke, Reason lah. Reason tu sebab lah kan. Yang kukuh. Okay. Kenapa nak beli? Reason ni tak kisah dari segi fundamental ke dari segi technical ke. At least tuan-puan ada sebab kenapa nak beli. Itu akan justify kenapa kita nak beli counter tersebut. Kalau just ikut-ikut je, just tengok-tengok dekat mana-mana ke tiba-tiba nak beli then dia tak valid lah. Dia tak valid. Sebab kalau kita loss. Tak ada orang yang tanggung kita punya loss. Kita sendirilah yang akan tanggung kan. Jadi duit tu duit kita lah. <laughs> okay. Okay. So. Untuk poin yang pertama okay kan. Jelas. Siapa rasa jelas tekan J. Siapa rasa tak jelas tekan X. Okay Ha, saya memang minta uh, nak saya nak tengok respon lah nak tengok respon tuan puan. <laughs> Barulah rasa macam ada two way communication kan. Ha. Kalau kalau bercakap berdepan kalau dekat physical macam ni kita boleh nampak kan facial expression kan tapi kalau online macam ni kita tengok ni je lah dekat bahagian chatting tu je lah. Okey. Okey, so kita pergi kepada poin yang kedua tak ada matlamat yang jelas. So, sebenarnya kan ramai orang silap eh, ya? ramai orang silap especially uh, kita memang dari kecil kan kita dah diajarkan untuk uh, mungkin melabur ke buat saving ke apa semua kan. Tapi kita tidak diajar secara jelas yang salah satu instrumen pelaburan yang bagus dan mempunyai potensi yang tinggi adalah pasaran saham. Kita tak diajar secara jelas. Yang kita diajar adalah ada duit simpan lah eh Ada duit simpan melabur lah mungkin Tabung haji ke SP ke dan sebagainya kan Unit trust ke deposit ke Tapi tak ada pula orang nak ajar kita uh, Sebenarnya pasaran saham ni adalah Satu instrumen pelaburan yang Very high potential Eh boleh, cap, boleh capai 10-20% dalam jangka masa yang singkat kan Dalam jangka masa yang panjang pula kan Boleh dapat lagi banyak kan Kadang beribu-ribu persen okay. Tapi tak ada orang ajar kenapa kan So itu menyebabkan kita tak ada matlamat pelaburan yang jelas Okay Especially uh, Kalau sebenarnya saya kesian juga Sebenarnya kan Kalau kita tengok uh, Yang mungkin ada antara rakan-rakan kita yang passionate kan Yang ada duit pencin Tapi uh, Bila dah ada duit pencin tu Duit itu Nak digunakan untuk membuat pelaburan Okay uh, Mungkin ramailah sebenarnya yang Yang tersilap langkah mungkin pergi Masuk skam mana-mana kan Buang duit sana sini kan Tapi ada juga yang dia dah pilih betul dah Dia dah pilih pasaran saham tu Kita dah betul dah kan Pasaran yang sah kan Dan dikawal oleh bank negara kan Under security commission Tetapi Mungkin Dah last minute sangat dah Kenapa saya cakap last minute Sebab pasaran saham dia memerlukan masa okay? Dia memerlukan masa Dia tak boleh terlampau cepat Untuk kita tengok hasil dia Kalau sekiranya kita nak buat investment okay? Kalau nak buat trading okey Dia cepat Cumanya untuk dapatkan hasil yang cepat melalui trading pun kita kena luangkan masa at least bagi saya minimum tuan-puan kena luangkan masa untuk belajar dan cari pengalaman dahulu untuk trade sekurang-kurangnya so, 1 hingga 2 tahun kenapa ha siapa tahu kenapa 1 hingga 2 tahun aha siapa boleh jawab kenapa saya letak 1 hingga 2 tahun untuk kita betul-betul dapat um, nak cakap pengalaman yang cukup tu tak jugalah tapi at least Pengalaman yang agak um, menyeluruh lah dalam pasaran saham Satu hingga dua tahun ha, Siapa tahu? Ada orang cakap 10,000 jam trading kan? Ha, tapi tak tak, tak semestinya 10,000 jam trading okay, Satu hingga dua tahun dah cukup dah ha, Learning curve, kenapa? Apa yang ada dalam learning curve tu? Apa yang special pasaran saham ni yang memerlukan kita nak satu hingga dua tahun? <laughs> Faham sel Sel lebih lu Mengetahui situasi sebenar yes. Ha, situasi apa hmm. Boleh pinpoint kan Apakah yang special yang pasaran saham ni Yang tak ada tempat lain Yang memerlukan masa yang satu tahun Hingga dua tahun Okay, kaji cat <laughs> ha, Kalau saya sebut ni mesti tu apa akan tahu kan Kenapa saya cakap perlukan satu hingga dua tahun untuk uh, belajar dan kaji dan cari pengalaman dalam pasaran saham sebab dalam tempoh satu hingga dua tahun akan ada syarikat yang buat right issue. Ha, setuju tak? Akan ada syarikat yang buat share consolidation. okey? Akan ada syarikat yang buat share split. okey? Akan ada syarikat yang buat dividend issue. Akan ada syarikat yang buat ESOS. ESOS tahu kan? ESOS kan? akan ada syarikat yang uh, delisted dibuang daripada pasaran akan ada syarikat yang IPO baru di store senarai dekat pasaran saham akan ada syarikat yang buat private placement okey akan ada syarikat yang buat merging okey dia merge di antara satu sama lain okey uh, ada uh, ada syarikat yang uh, baru kita boleh nampak dia punya director-director dia pun buang saham syarikat dia Ha, setuju tak? So basically Dalam tempoh satu hingga dua tahun Barulah kita boleh nampak sebenarnya Macam mana corporate exercise berlaku ha, Siapa setuju? Tekan Y Siapa setuju? Tekan Y Semua yang saya sebut tadi tu Dalam topik corporate exercise okay? Right issue Bonus issue Dividend issue ESOS Private placement Tukar nama syarikat delisted IPO um, director buang saham director beli saham share buyback ha. apa lagi ada yang saya ter, ada yang saya terlepas tak saya tulis balik kat sini eh ya. okey semuanya ber, berada di di bawah topik corporate okey corporate exercise okey kita ada right issue kita ada bonus issue kita ada dividend issue kita ada share consolidation kita ada share split ataupun subdivision lah eh subdivision dan kita ada um private placement okay? kita ada warrant expiry uh, warrant expiry kan kita ada warrant conversion Okay, kita ada apa lagi? Uh, apa ni? Uh, company merging ah, merging. Okay, kita ada buyback. Okay, company buyback. Uh. And then kita ada uh, right holding changes. Waalaikumsalam tuan tuan baru masuk eh. Dah nak habis dah. Okay. Ah. Ha. Siapa tak pernah dengar semua benda-benda ni? Corporate exercise. Siapa tak pernah dengar tekan kosong. Siapa pernah dengar tekan satu? Siapa tak pernah dengar tekan kosong? Siapa pernah dengar tekan satu? Kenapa saya cakap kita perlukan masa satu hingga dua tahun untuk mematangkan kita punya ilmu dan pengetahuan dan pengalaman dalam pasaran saham sebab benda ni lah. Sebab syarikat dia adalah satu entiti yang Dynamic Dia bukan Static Okay Dia dynamic Bukan static ha, Tak faham tu lah Nak kena belajar <laughs> Dalam grup VIP Saya dah ajar And then Dalam grup client pun Saya dah buat video dah Sebenarnya Okay ha, Kalau tuan-tuan perasan eh, Dalam grup client ni Tengok dekat pin message Tengok dekat uh, Apa ni uh, Link ke video tutorial ni Type je Trading the announcement Announcement Okey, Ha ni. Video ni Trading the announcement ni 1 jam 58 minit. Ha. Tengok betul-betul lah. Hadamkan betul-betul. 1 jam 58 minit. Ha. Bukan saja-sajalah eh. Saya merepek-repek kat dalam tu. <laughs> okay, Ha ni tak tambah lagi apa lagi ni. IPO kan. IPO lah. Uh, PA17 lah kan. PA17. Ada pula delisted lah. Ha. Setakat ni tahun lep Lepas uh, Saya tak sure ada tak company yang delisted Macam tak ada Sebelum ni ada Wah, Sebelum ni ada utusan kan Kena buang kan um, Tahun ni tak ada lagi lah Yang delisted Tapi tahun ni dah ada banyak lah Dah berapa uh, IPO dah ada Beberapa dah syarikat yang IPO IPO kan Benda ni Kita tak akan jumpa Dekat pelaburan instrumen yang lain Contoh kan Kalau sekiranya tuan-puan Simpan duit dalam ASB Ataupun tabung haji Ataupun uh, Apa ni Uh, uh, gold saving account kan Dia tak ada benda-benda ni kan uh, Umar, <laughs> UMA UMA tu sebab ni lah syarikat uh, Apa ni uh, Dia nampak lebih kepada price manipulation lah eh, UMA Unusual market activity lah okay? uh, Baru apa tu Ada limit down kan limit down lah uh, Limit up lah uh. So kalau sekiranya Tuan puan tak cukup masa untuk belajar Satu hingga dua tahun di dalam pasaran saham Tuan pun tak dapat ni merasai benda-benda ni. Okay. Tak dapat merasai benda-benda ni. So, orang sudah cukup pengalaman, insyaAllah kita akan dapat lebih belajar lagi. Tapi masalahnya, ramai juga yang dah trade lama kan dalam pasaran saham. Mungkin dah satu, dua tahun atau lebih kan. Tapi still tak belajar-belajar juga benda ni. Dia tahu benda ni ada, tapi dia tak ada inisiatif untuk belajar kan. Ha. Sedangkan benda ni diajar secara detail kan. Especially dalam grup memang saya ajar benda ni secara detail kan. Dalam video tu kan Kalau tanya saya, saya suruh tengok video tu balik <laughs> Okay Kena tahu Okay, kena tahu Sebab ini adalah syarikat yang dynamic Kalau syarikat tak buat benda-benda ni Dia akan jadi syarikat yang uh, Apa ni? Syarikat yang Nak cakap uh, Mandul lah lah Lebih kurang macam tu lah Lebih kurang Okay So Poin yang kedua Kenapa Haa uh, Itulah tu. Ha. Kalau tak buat tak boleh goreng lah kaunter kan especially share consolidation kan. Ha. Okay. Right issue kan. Ha. Okay. Kena ada matlamat pelaburan yang jelas. Kenapa? Kalau kita tak tahu kenapa kita nak melabur duit kita dan berapa target yang kita nak, kita akan suka hati je lah. Okay. Kita akan suka hati je uh, uh, masuk duit kita kat mana-mana kan. Sebab je kita tak ada matlamat pelaburan yang jelas. Okay. Ada orang cuma nak nak buat profit je tapi dia tak dia tak set berapa banyak profit yang dia kena capai. Okey, mungkin tahunan, mungkin bulanan. Macam ada kawan saya dia set setahun dia mesti kena achieve rm ringgit setahun melalui pasaran saham. Dan almost beberapa tahun memang dia achieve. Okey, dia betul-betul achieve target dia. Kenapa? Sebab dia ada plan yang betul-betul plan dia tu memang cantik punya plan jadi dah tahu dah dia nak masuk macam mana adakah dia nak swing adakah dia nak trade intraday adakah dia nak buat BTST adakah dia nak buat apa ni dia nak melabur di jangka masa panjang sebab apa dia boleh buat trading plan yang bagus sebab dia ada matlamat yang jelas okay. kalau dia tak ada matlamat pelaburan yang jelas macam mana dia nak decide trading plan dia so kenapa ramai yang masih gagal dalam pelaburan adalah kerana dia tak ada plan kadang dia cakap uh, boleh entry tak boleh masuk tak kan dok boleh masuk tak kaunter ni bagi saya nak masuk tak masuk kaunter tu kena ada matlamat dan reason lah eh. kena ada reason yang jelas tuan puan nak apa daripada syarikat tersebut kan adakah nak dapat 2 bit adakah nak dapat 10 bit satu uh, bit berapa <laughs> kalau saya kadang saya target satu bit saya nak berapa kan? kan dah cukup target saya jual lah saya tak tak tunggu lama kan dah profit saya keluar sebab saya cukup dah apa yang saya nak kan macam tu Okay Setakat ni tuan pun rasa Tuan pun ada matlamat yang jelas tak dalam pelaburan Siapa yang tak jelas lagi matlamat dia dalam pelaburan Tekan tekan dua Okay siapa yang tak jelas matlamat dia dalam pelaburan tekan dua Siapa yang jelas tekan kosong ha. Siapa yang dah jelas matlamat dia dalam pelaburan dia tekan kosong Siapa yang tak jelas tekan dua. Ha. So untuk siapa-siapa yang masih belum jelas matlamat dia dalam pelaburan kena tulis. Yeah, tulis balik. Okay. Kabur-kabur. Kabur-kabur. Ha, I pakai spek. Okay. Um. kena tulis. Ha? Tulis balik. Apakah matlamat yang saya nak. Katakan saya ada modal RM10,000. Saya nak modal ni menjadi berapa? Adakah nak jadi RM20,000 Ataupun nak jadi rm juta Ataupun nak jadi RM5,000 lepas tu <laughs> Memang tak adalah eh Jadi makin kurang pula kan So jelaskan matlamat Once dah ada matlamat yang jelas Barulah kita boleh bertindak ikut trading plan Ataupun uh, apa ni uh, Apalah kita nak pilih lain Trading ke swing ke investment ke Dan sebagainya selepas itu Okay So uh, saya ingat Last eh Last point lah Lepas tu kita bersurai lah jadi saya pun tak nak pajang ni Hmm Malam ni tak meriah sangat <laughs> Sebab dia, dia kan Kalau tak tengok chat kan nah Memang dia Dia akan jadi uh, Apa ni Sambutan tak menggalakkan Tapi once Saya dah start buka chat je Berderu-deru orang masuk kan Kenapa Sebab semua orang nak shortcut Haa uh, Majority lah eh, majoriti lah eh. Semua orang nak shortcut. Nak cepat kan, eh. nak cepat. Nak tahu masuk kat mana, keluar kat mana. tu je. Tapi tak ada belajar pun. Dia punya asas kepada kajian cat tu pun tak nak belajar kan eh. macam mana kan. Okay. So itu adalah dalam poin yang ketiga lah eh. <laughs> dalam poin yang ketiga. Tak ada kesabaran yang cukup. Okay. Kita tak ada kesabaran yang cukup. Ada dua benda yang membezakan seorang investor dengan seorang traders. Atau apa kena ingat ni eh amat penting. Okay, amat penting. Kalau boleh tulis, tulis je. Okay. Seorang so, traders, we need to time the market. Okay. Kita perlu exact. Kena kena tepat. Okay. Kena precise. Okay. Mana entry, mana exit. Kena precise. Saya dapat matlamat hari ini. Alhamdulillah. <laughs> kena ada matlamat okey kena ada matlamat ha, kalau tuan puan nak capai sejuta kan berapa belas ribu sebulan ha, maksudnya macam ni kalau kita nak capai sejuta kita kena letak uh, berapa tahun okey first kena ada angka yang minda kita boleh proses yang kedua kena ada jangka masa yang minda kita boleh terima okey contoh kita nak capai sejuta dalam tempoh lima tahun okey kalau kalau otak kita rasa lima tahun tu Agak logik then barulah badan kita akan uh, bersedia untuk menjalani uh, apa ni untuk mencapai matlamat kita macam tu. Okey. Kalau kita letak contoh nak capai 100 juta dalam masa lima tahun. Boleh je. Tak ada masalah kan. Boleh je. Cuma adakah logik untuk kita kan. Ha, dengan modal kita yang sebanyak mana kan. ha dia semua benda semua benda make sure dia logik dengan kita lah okay? logik dengan kita dan kita boleh tangguh kalau investor ya saya sambung investor we need time in the market ha, siapa ingat saya pernah tulis ni sebelum ni siapa ingat siapa masih ingat yes ha. kalau traders we need to time the market maksudnya kita kena precise mana entry, mana exit. Sebab itu saya berusaha keras. <laughs> okay, saya berusaha keras untuk menghasilkan indikator ini. Okay, indikator ini. Indikator entry exit ni. Kenapa? Sebab saya nak precise. Okay, kita nak precise. Kita nak chat ataupun uh, apa ni? Ayalah uh, yelah chat lah eh. Kita nak chat tu sendiri yang bagi signal kepada kita yang signal tu menunjukkan dia dah ready untuk kita entry macam tu. That's why saya buat signal ni. Dah okay? Dan bukan saya pakai seorang lah. Saya buat ni saya share dengan ahli-ahli group VIP lah. Eh? Ahli group VIP pakai. Okay. So at least kita punya level of understanding sama. Apa yang saya tengok ahli group pun tengok sekali. So kita senang untuk discuss. Okay? Senang untuk discuss. And then saya nak precisely dekat mana dia dia punya exit kan macam ni. Ha dekat signal tu kita dah nampak dah. Okey dia bagi signal, dia bagi signal kan. Ada signal entry, ada signal exit. So kita dah tak pening-pening kepala kan. Okay, macam kalau contoh kan tuan pun tengok macam apa yang berlaku dekat data prep hari ni kan. Uh, saya tengok apa tadi ya data prep. Ah ha. saya tengok weekly kan. Dekat weekly memang dah ada dah dia punya signal dia. So memang kena hati-hatilah. Okay. Hmm. Dekat weekly. Yang dia bukan by call lah eh. Ini just nak tunjuk yang dekat chat tu sebenarnya. Chat tu chat tu dah bercerita dengan kita. Okay. Chat tu dah bercerita dengan kita. Cuma kalau kita gunakan naked chat. Okay. Sebagai saya ambil contoh tadi lah eh. Contoh kalau ni. Kalau kita gunakan, gunakan naked chat. Kita tak nampak. Okay. Contoh eh. Saya tutup ni. saya tutup ni. Kita gunakan naked chat kita tak nampak dekat mana yang sepatutnya kita buat keputusan. Mungkinlah boleh letaklah garisan-garisan kan. buat garisan-garisan macam tu kan. garisan-garisan ni boleh je kan buat macam tu kan. Apa ni downtrend channel breakout dan sebagainya kan. cara tu pun boleh juga kan. Tapi saya nak something yang lebih uh, repeatable and then uh, uh, dependable. Maksudnya kita boleh depend, kita boleh bergantung kepada benda tu sebab dia akan repeat the, the same process. Okay. Ha. Kaji punya kaji punya kaji punya kaji. Wadi <laughs> saya nak mahir guna naked chat. Ha. Tak, tak ada masalah. Okay, tak ada masalah. Ha. A kid and a ruler can make money also. <laughs> a kid and a ruler can make money also kan. Dia punya ayat dia macam ni eh. Uh, saya lupalah ayat yang sebenar dia kan A kid and a ruler can make money <laughs> in the market yeah? also also ni ayat saya lah <laughs> saya tak ingat ayat sebenarnya kan tapi lebih kurang macam tu lah okay. so sebagai traders we need to time the market kita kena exact yeah. kita kena precise macam ni saya dah nampak dah kat mana kat mana kita nak entry kat mana kita nak exit kan tapi as a investor okay we need Time in the market Dia tak perlu kepada precision Nak entry kat mana okay. uh, Provided syarikat tu Bagus, entry lah Dekat mana-mana, asalkan dia dah under value Entry lah, Okay, Yang penting dia nak under value je okay. Harga under value Lebih rendah daripada intrinsic value dia <coughs> Entry lah kat mana-mana Okay, and then uh, Kalau dia uh, Harga makin drop uh, Average average down. Makin drop average down. Sebab bagi investor, dia dah confident dah syarikat yang dia pilih bagus kan. Dia cuma perlukan masa sahaja untuk syarikat tu perform. Okay. And then dia kena confident lah yang syarikat yang dia pilih tu bagus lah. Okay. Okay. Ha, saya ingat uh, kita tak ada apa dekat saya nak share kan. Siapa belajar sesuatu hari ini tekan Y. Kalau ada belajar sesuatu pada hari ini tekan Y. Kalau tak belajar apa-apa tekan kosong. Ini saya letak tiga je Okay Tiga je Sebab Kenapa gagal Pertama sekali tak cukup ilmu lah okay. Yang kedua memang tak ada matlamat Kita tak tahu apa yang kita nak capai sebenarnya Dan yang ketiga Walaupun kita dah ada ilmu dan matlamat Kita tak sabar Untuk tunggu Peluang yang sebaik-baiknya kan Tak sabar kan Nak cepat nak cepat Kan macam tu lah Okay Okay so saya ingat uh, Sesi pada kali ini InsyaAllah sampai situ dahulu Uh, kita akan sambung untuk sesi akan datang Faktor-faktor uh, dan kriteria-kriteria seorang pelabur yang berjaya Okay uh, Yang ni dia macam topiknya lebih kurang je sebenarnya kan uh, Yang ni punca kegagalan Yang ni uh, seorang pelabur yang berjaya kan uh, Lebih kurang je Tapi insyaAllah lah eh Kita discuss lah apa-apa yang yang bermanfaat <laughs> uh, InsyaAllah Okay semoga ada sebersedikit Haa uh, uh, apa ni manfaatlah daripada perkongsian ringkas pada malam ini sehingga kita bertemu lagi kalau siapa-siapa yang belum ada akaun CDS and plus tu bolehlah buka anda saya insyaallah nanti saya akan masukkan terus ke dalam grup klien lah okey saya akan masukkan dalam grup klien dalam grup klien tu boleh belajar-belajar walaupun saya tak ajar detail lah eh, dalam grup klien saya akan ajar detail apabila tuan-puan duduk dalam grup VIP. Ha, sebab ialah VIP kita kena special lah sikit kan. Number number pun dah VIP kan. Okey. So sehingga kita berjumpa lagi sampai situ dahulu kita tangguhkan dengan kafaratul majlis. Subhanakallah wa ma bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.